Hai semua, so hari ni saya nak share macam mana cara nak screenshot kita punya laptop ataupun desktop. First of all, korang pergi dekat bahagian search ni and then korang type snip and sketch. Korang pilih snip and sketch. Okay, lepas tu kat sini korang boleh pilih lah nak screenshot apa kan. Let's say kita nak screenshot scenery. Okay, contoh kita nak screenshot benda ni kan. Okay, kita pergi dekat snip and sketch tadi and then kita klik new. Lepas tu kita highlight je bahagian yang kita nak screenshot tu, okay, bersamaan yang kita nak. Okay, so dia akan automatic masuk dekat snip and sketch ni and then kita save lah. Kita boleh save dekat folder mana yang kita nak. Contoh kita nak save dekat bahagian download kan. Okay, kita namakan dulu kita punya screenshot tu. Kita pilih bahagian download and then kita namakan kita punya screenshot tu. Lepas tu kita klik save lah. So nanti bila korang nak cari balik apa yang korang dah screenshot tu, just pergi dekat bahagian download and then korang boleh tengok balik lah apa yang dah di screenshot tu. Okay, yang tu cara yang pertama. Korang boleh juga guna keyboard. Okay, kalau korang perasan dekat keyboard korang tu ada perkataan print screen. Okay, macam keyboard saya ni, print screen saya warna biru. Jadi saya kena click function dulu untuk aktifkan yang warna biru tu. So kalau nak guna keyboard ni untuk screenshot korang punya desktop ataupun laptop, cara dia adalah korang kena tekan button window and then tekan button function sekali dengan print screen. Okay, kalau korang perasan kan, bila kita tekan print screen tu kan, dia ada macam flash warna hitam kan. Okay, tu maksudnya dia dah ambil screenshot lah. Okay, contoh saya nak screenshot gambar ni kan. So saya tekan je window, klik function and then klik print screen. Okay, lepas tu kat mana kita nak tengok, kita boleh tengok dekat bahagian picture. Okay, dekat bahagian picture dia akan save dalam bahagian screenshots. Okay, kalau korang tengok sini ada tadi sebab saya klik banyak kali kan. So sebab nak tunjuk korang yang flash warna hitam tu, so ada banyak screenshot lah kat sini. Yang ni yang last yang saya screenshot tadi. Okay, andai katalah kalau korang tak tekan yang button window ni, korang terus tekan button print screen, dia just save korang punya screenshot tu dekat clipboard je. Maknanya dia tak save dekat mana-mana folder. Yang macam tu korang kena save sendirilah dekat mana-mana yang korang nak. Okay, saya nak tunjuk contoh. Let's say saya nak screenshot gambar ni kan tanpa tekan button window tu. So saya just tekan function print screen. Okay, kalau tengok dekat sini, dekat bahagian picture ni, kat sini tak ada pun apa yang kita dah screenshot tadi sebab kita tak tekan window. So cara nak dapatkan screenshot korang tadi, korang kena save apa yang dah korang screenshot tu dekat mana-mana yang korang nak. Contoh kita nak save dekat Word kan. Kita pergi dekat Word and then kita klik Ctrl+V. Nampak dah keluar dah apa yang kita dah print screen tadi. So kat sini korang boleh adjust lah nak crop ke nak apa kan. Ataupun kalau korang nak save dekat paint ke, boleh juga. Klik paint, klik Ctrl+V. Dah dapat dah kan. Kat sini kita boleh crop lah. Kita klik crop, lepas tu save gambar ni. So itulah cara-cara korang nak screenshot korang punya laptop ataupun desktop. Keyboard ni dia macam ada banyak jenis kan. Macam saya cakap tadi, macam saya keyboard yang jenis kena tekan function dulu baru boleh aktifkan print screen tu. Macam kalau jenis keyboard yang ada sebiji je print screen yang macam ni, tekan function dah tekan je print screen ni. Let's say korang guna keyboard ni kan, cara dia sama je lah macam tadi, cuma bezanya kita tak payah tekan button function tu.
Contoh, untuk guna keyboard yang macam ni, kita just klik window and then klik terus button print screen ni. Nanti kita boleh dapatkan balik screenshot kita tu dekat bahagian pictures dalam folder screenshot. Ataupun cara kedua, kalau korang tekan terus print screen ni, dia akan just copy screenshot korang tu pada clipboard. And then korang pilih lah nak save kat mana-mana, dekat Word ke, dekat Paint ke. Okay, so tu saja perkongsian saya hari ni, cara nak screenshot kita punya laptop screen ataupun desktop screen. Saya ada share banyak lagi info-info tentang digital, boleh check out playlist digital info dekat YouTube channel saya. Siapa-siapa yang ada soalan, boleh tinggalkan soalan dekat dalam comment box kat bawah. And insyaAllah after this, I will share more and more. So don't forget to like, comment and subscribe. Okay.